Ada alaikum. Assalamualaikum. 1, 2, 3 Mubin Turtle. Welcome back to channel Mubin Turtle. Okay guys, hari ni saya nak buat satu game yang melibatkan budak-budak. Game apa yang saya nak buat ialah game timbang bola. Saya akan bagi diorang peluang 3 kali. Saya nak sebanyak 20 saja, tapi dia bagi peluang 3 kali. Dan 3 kali timbang tu campurkan sekali, jadikan 20. Kalau siapa yang berjaya dapat 20 tu, saya akan bagi dia RM5. Kita tengoklah beberapa orang yang berjaya. Saya harap budak-budak tu semua akan bagi kita samalah. Budak-budak tu biasanya diorang akan main dekat padang sekolah tu. Saya harap hari ni diorang ada, so kita boleh buat video . Kira berkongsi rezeki lah. Walaupun tak banyak, tapi kita kongsi. So tak apa, buang masa. Jom kita tengok budak-budak dulu. Let's go guys. Okay guys, alhamdulillah budak-budak semua dah sampai. So jom kita pergi try dorang. Dorang boleh ke tak boleh? Dorang dah main bola hari-hari kan? Okay, let's go guys. Isyak, bola, bola mi, bola mi. Sini. Okay, sini semua. Sini. Cepat. Aku ada game untuk korang. Sini. Sini semua. Ada. Okay, dengar dulu . Ini hari bukan nak jual mecun. Okay, ini adalah budak-budak kampung saya yang selalu main, bukan selalu, hari-hari orang main kat sini. So hari ni saya nak buat game untuk diorang, iaitu timbang bola 20. Kalau dapat 20, dapat RM1. 20 timbang. Okay, tapi ada syarat. Aku bagi syarat je, 3 kali campur lah. Kalau tak dapat, contoh timbang sekali 5 kan, kali kedua 5 dan 10 kan, kali ketiga kena 10 lah untuk cukupkan 20. Betul? Okay, bermakna 3 kali peluang untuk 30. Untuk 3 kali peluang 20 timbang. Semua nak main . Takut? Lemah. Ni semua fighter. Ni berani tak? Ada je, Mek? Boleh. Okay, ini antara, ini semua orang kampung kita. Okay, siapa nak main buat bulatan? Okay, buat bulat. Lat tali lat dulu, siapa first? Cepat, semua lat. Sini. Paling tua lah. Mana boleh, kita kena menentukan nasib lat. Tua ke muda, tak ada beza. Okay, lat. Siapa yang asing, keluar dulu . Dia dulu. Masuk kan? Okay, siapa? Okay, lat tali lat, tali tamplum. Okay, kau first. Okay. Lat tali tamplum. Okay, tamplum. Tamplum. Semua ni tam . Tamplum. Tamplum. Okay, lagi sekali. Belum. Lat tali tamplum. Belum. Lat tali tamplum. Tamplum. Okay, dia. Okay, nombor 2. 1, 2. Okay, lat tali tamplum. 3. Lat tali tamplum. 4. Awesome. Okay, kau. Kau lah. Kau kalah. Oh, kalah. Kau burung kan? Okay, buat bulat yang pertama. Okay, cepat. Buat bulat. Tu yang atas tu main. Tak apa, diorang lambat lagi. Monyet. Bukan monyet. Bang. Buat bulat dulu. Buat bulat. Bulat. Cepat. Nih. Buat bulat. Situ. Jangan besar-besar sangat, kecil je. Okay, siapa orang pertama je? Raya. Okay, nah. 3 kali peluang 20. Sini, masuk tengah. Bulat besar sikit. Okay, bulat besar sikit. Tengok kawan-kawan korang. Yang lain duduk. Yang tak nak duduk. Ajak belakang sikit. Belakang lagi. Okay, duduk. Duduk. Okay. 1, 2, 3. 1, 2. Ada lagi 2. Ada lagi 2 peluang. 2. Tengah sikit. Tengah. 1, 3. 3. Ada lagi 1 last. Ini last ni. 4, 5, 6. 6. Tak dapat. So, gagal. Nombor 2. Duduk sini. Sini duduk. Nombor 2 kau. Okay. Duduk. Sana duduk. Okay, ready. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, okay. 7. Lagi? Ada lagi 2. 7.
8. 8. Ni last eh. 8. 9. 10. 11. 11. Oh, tak berjaya juga. Nombor 3. Okey, Isyad. Sabar, Isyad. Sabar. Okey, ready. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 Isyad lagi, Isyad. Eh, jangan pergi duduk dan jam. Okey, 3. 4. 4. Last, Isyad, last. 4. Kau kena buat lagi 16. 4. 5. 6. Okey, tak berjaya juga. Okey, next. Siapa? Ha, okey. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. 3. Lagi 17. Cepat, 3. Lagi. 4. 5. 5. Lagi 15. Come on, come on. 15 lagi. 1. 2. Okey, next. Tak, masih belum berjaya eh. Okey. Ha? Dia. Okey. Eh, dia aja dulu ah. Kau last. Dia dulu. Okey, cepat. 1 2 3. 1 2 3 4 5 6. 6. Lagi ada 14 lagi. 6. 7 8. 8 lagi. 1 9 10 11. Oh, 11. Okey, tak apa. Last. Last. Okey, last. Come on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Lagi. 1, 2, 3, 4, 9, 10, 13. Lagi sekali. 7 lagi, Mac. 7 lagi. Come on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeay! Dialah orang berjaya dapat RM5 yang pertama eh. So, ini aja aja eh. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, Taja. Lagi siapa beraji? Saya. Siapa? Ikan. Bagi, meh. Meh, meh. Dapat minyak kan? Cepat. Siapa? 20. 3 kali, 3 kali try. Oh, sekejap lagi. Eh, kau nak try tak? 20. Okey, kan ini pencabar terbaru eh. Baru sampai. Okey, nah. 20 dah, 3 kali. Cuba, tak apa. Okey, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 5 lagi. 5. 20. 6, 7, 8, 9, 10. Lagi 5 je. Eh, lagi 10. Licin. 10. 11, 12, 12 je gagal. Okey, lagi. Siapa berlaji? Eh, ni yang nak lunch, nak try. Okey, try cepat. Okey, yang ni. Pecahan baru kita eh. Okey, try. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak apa, ada lagi 2 kali. 7, 8, 9, 10, 11. Okey, lagi 9. 11. 11, 12, 13. Dah habis. Okey, ni nak try tak? Okey. Ada siapa lagi nak try? Siapa? Kau dah. Yang dah. Nak try tak? Dah. Tak ada eh? Okey. Okey guys. Itu saja kita punya konten hari ni. Adalah seorang yang dapat. So, kita cakap tanya dekat siapa eh. Dia yang menang tadi. So, terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum. Bye-bye.